Samsung executive ni. Soundproof dia dengan Saga, macam Saga lagi baik sikit lah. Biasalah, kita selalu test drive kereta customer je kan. Itu pun sebab kita isi minyak. So sekarang kita on the way balik ke showroom. So kita akan prepare kereta ni. Penantian yang sangat seksa untuk customer ni. Jom kita ke showroom dulu. Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Isyam AB Hamid di Kita Cuba. Dah lama lah saya rasa tak buat video. Hampir sebulan lebih, dua bulan kot. Macam tu kan. Tengoklah, rambut pun dah panjang, uban pun dah semakin banyak kan. So, faktor usia pun dah main peranan. So, hari ni saya akan share ataupun kongsi dekat anda semua. Kita nak cuba merungkaikan customer persona eksekutif yang tunggu selama hampir 5 bulan lah, 150 hari lebih kurang, untuk dapatkan kereta persona eksekutif yang berwarna rosewood maroon dekat belakang ni. Customer ni memang sangat penyabar. Sebab apa? Sanggup menunggulah 150 hari. Yelah, time tu dia tak tukar colour. Tapi sekarang bila dia buka option colour tu, terus dapatlah. Okay, jadi customer ni ialah customer saya sendiri, yang mana ayah dia dulu pernah beli kereta dengan saya. Lepas tu anak dia seorang beli Persona dan satu lagi beli model yang lain lah, bukan Proton lah. Jadi sekarang ni saya akan share dekat anda semua berkenaan serba sedikit yang anda wajib tahu berkenaan dengan Persona eksekutif. Supaya apa? Senang je lah, anda tak keliru yang mana satu eksekutif, yang mana satu premium, yang mana satu standard. Anda juga boleh pergi ke video saya berkenaan dengan Persona premium dan eksekutif eh. Apa perbezaan di antara kedua-dua model ni pun ada. So jom kita tengok apakah kelebihan yang ada dekat Persona eksekutif warna rosewood maroon. Okay, yang ini ialah Persona Executive Rosewood Maroon. So Persona Executive ni berharga RM50,800. Kalau kita tengok daripada bawah macam ni eh, kita tak tahu pun yang ni Persona Executive ke Persona Premium. Sebab Persona Standard kita memang sah-sah tahulah. Sebab Persona Standard ni dia tak ada lampu LED ataupun daytime running lamp. Tengok daripada atas macam ni, so kita tahulah jawapan untuk versi kereta sekarang ataupun variant dia ialah variant executive. Sebab dia tak ada black roof. Roof sama dengan colour body, bermaksud dia ialah Persona executive. Cantik ke colour rosewood maroon ni? Cantik? Okay ke tak? Okay, sebelah ni ialah Iris executive 1.6. So anda boleh tengok, sebenarnya Persona executive dan Iris executive ni nampak lebih kurang sama untuk bahagian grill hadapan. Bahagian bumper hadapan nampak sama, logo sama, kecuali ada line merah dekat situ. Ha tu, line merah tu ada dekat Iris. Untuk Persona masih mengekalkan, mengekalkan ciri-ciri chrome. Hari ini nak bercerita berkenaan dengan Persona executive, tetapi ternampak pula Iris executive. So anda nak tengok sport rim dia, ha, sama. Sama. Okay, cuma saiz berbeza lah. Saiz berbeza dari segi apa? Dari segi panjang, lebar sama, tinggi sama, panjang berbeza. Okay, so Iris executive kita tolak tepi dulu. Kita nak tengok Persona executive ni. So kalau daripada tepi,
memang kita akan tahulah dia persona eksekutif. Sebab apa? Persona standard size sport rail 15 inci, persona eksekutif size 16 inci sama macam premium. Tapi persona eksekutif ni dia single tone colour lah. Warna dia ialah warna silver untuk sport rail ni. Size 16 inci sama je. Okay. So kalau kita tengok daripada depan ni juga, lampu LED, dan kita akan nampak satu bulatan ni kat sini. Ini ialah sensor hadapan. Oh, nampak cantik kan? Bila kita dah buat tinted siap-siap, nampaklah dia punya eksklusif tu. Tapi kalau nak jaga colour rosewood maroon ni, lama seksa jugalah. Sebab dia colour gelap, jadi kita nak jaga tu agak susah sikit lah. Untuk kereta baru memang kita nampak cantik kan, tapi bila dah lama-lama pakai tu, kita akan nampak sikit kesan cala kena batu, watermark, semua kita akan nampak. Bagaimana anda rasa persona eksekutif ni? Berbaloi ke tak berbaloi? So kita dah tengok daripada pandangan luar, dengan adanya keyless entry, so tekan button, so side mirror akan auto flip, tertutup sendiri. So kalau kita buka, lampu blinking 2 kali, side mirror pun terbuka. Menarik. Jom kita tengok dalam dia pula macam mana. Okey, kereta ni pun kita dah hidupkan. Minta maaf lah Syuada, sebab apa? Sebab saya terpaksa pinjam kereta ni record sekejap. Sebab yalah, ada dah tunggu lama kan. Tapi itulah, ada yalah, dia macam mana nak cakap lah, beli kereta ni dia macam ibarat rezeki. Kadang-kadang mungkin rezeki kita lambat sikit. Kadang-kadang orang order mungkin 2 bulan dah dapat, tapi rezeki ada lambat sikit. Tapi saya harap semoga ada dimurahkan rezeki yang lain lah. Yang penting kereta pun dah dapat, betul tak? Tunggu ambil je. Semoga ada kekal sihat. So apa-apa ada Roger. Kalau ada, ada tertengok video saya ni. So dalam dia, berapa airbag yang ada untuk persona eksekutif? So jawapan dia ialah 4 airbag. Okay. So 4 airbag ni, kadang-kadang orang tanya, kenapa persona eksekutif 4, persona premium 6? Jawapannya senang. Bila anda nak airbag yang banyak untuk keselamatan yang lagi terjamin, so lebih baik anda ambil ke persona premium sebab ada 6 airbag. So bagi saya 4 airbag pun tak apa, sebab persona ni dia siap ada pillar dekat sini, yang dekat luar. Pillar ni ialah pillar yang sangat-sangat kukuh, besi yang sangat kuat. Kalau kena hentak pokok, kita buka pintu pun boleh, biasa je. Alright. So kita nak tengok dia punya floating screen monitor. Monitor dia bukan macam premium, yang mana premium dia ada high proton, yang ni tak ada high proton. So ini ialah dia punya monitor. So kalau kita reverse, clear juga kan gambar dia kan. Ni kalau kita reverse. So bila anda beli persona eksekutif, anda akan dapat satu seat, iaitu fabric. Bukan satu seat lah, maksudnya seat anda menggunakan corak ataupun material fabric. Material untuk persona eksekutif sama dengan persona standard lah, untuk bahagian seat fabric saja. Lain tu kalau anda duduk, sebenarnya feeling dia sama. Tapi yalah, kadang-kadang kita beli sebab kita nak ada yang reverse camera, kita nak ada floating screen monitor berkala, kadang-kadang kita nak siap ada push start button. Semua ni sebenarnya kita ambil persona eksekutif pun dah okey, kalau anda tak berkira berkenaan dengan dia punya leather seat. So minyak sekarang anda boleh tengok, boleh pergi distance to empty 488 km dengan minyak penuh. Sebab tadi saya baru isi kan. So kereta ni pun kita dah siap basuh, memang condition dia sangat-sangat tip top. So kita memang dah boleh settlekan lah, serahkan kereta dekat customer kejap lagi. So ada juga customer yang tanya, adakah dia punya interior untuk bahagian bumbung ni warna gelap? Tak. Ni apa ni? Oh, ada abuk. Okey, interior untuk persona ni dia berwarna kelabu, lebih kurang color cerah. Dia tak macam iris, kalau iris dia warna hitam. Okey, sekarang kita nak tengok bahagian belakang. Kalau kita dah duduk dekat seat driver, dia akan feel macam ni lah. Tapi kalau kita duduk dekat bahagian belakang, bagaimana rasa dia? Jom kita tengok. Okey, sekarang kita nak duduk bahagian seat belakang. Aduh. Banyak plastik-plastik je. Alright. So sekarang ni saya duduk dekat bahagian tengah ni. Saya nak tutup pintu. Okay. So bila anda tengok, view dia daripada belakang, kalau kita duduk belakang lebih kurang macam ni. Okay. So apa yang ada dekat belakang ni?
Okey, ini ada untuk kita letak tangan ataupun nak gantung apa pun boleh kot. Tapi kalau gantung benda berat ni jahanam terus. So untuk pegang sebagai handle, okey. So dekat armrest ni, okey. Kalau bahagian belakang ni, ha, dia ada dua USB port dekat sini untuk charging. Dia bukan untuk transfer data, untuk charging saja. Ambil kabel, cucuk, siap-siap. So Persona Executive ni banyak orang tak perasan. Okey, saya buka pintu sikit supaya lighting ni cerah sikit. Allahu Akbar. Saya kena cailok lah kat belakang ni. Alamak. Tak apa, kejap lagi saya setelkan macam mana saya nak keluar. Ah, jenuh lah. Cailok pula. Tak apa, kita sambung juga. So seat belakang, so dia siap dia Isofix. Dan dia punya seat samalah. Material dia ialah material fabric. Okay, so dia ada pocket dekat sini. Itulah, lighting tak cukup nampak. Tapi saya harap dapatlah nampak kan. Ah, ini dia. Dia ada pocket untuk driver punya seat. Dengan passenger front seat, dia ada pocket belakang. So belakang ni, okay, dia ada top title. Alright, so settle. Aduh, jenuh lah. Tak boleh keluar kereta. Oi. Sekarang ni saya memang tak boleh keluar kereta. Jenuh lah kalau macam ni. Nak kena call saya punya kawan lah untuk buka daripada luar. Tapi tak ada masalah. Dengan aircon tak buka, memang tak boleh nafas sekarang ni. So saya harap video ini dapat memberi sedikit berkenaan dengan info Persona Executive. So jangan lupa, kalau anda nak tahu macam mana perbezaan Persona Executive dan Persona Premium yang detail, anda boleh pergi ke video saya yang lain berkenaan dengan perbezaan Persona Premium dan Executive. So dah berpeluh ni, kita akan berjumpa lagi di video akan datang. Doakan saya ada masa untuk buat video ni. So saya tengah upgrade sikit-sikit barang. Dengan banyak kerja kan, memang banyak kerja lah sekarang. Dengan kereta tak dapat apa semua, jadi ada sikit tekanan tu lah. Biasalah, kita manusia kan. So kita jumpa lagi di video akan datang bersama saya Syamil B. Hamid. Kita cuba lihat dengan kongsi. Assalamualaikum. Weh, panas lah.